Winter Wonderland. Eh, Fat Zura. Sejuk. It's freezing. You pergi mana ni? Kita pergi Winter Wonderland. Ya. Oh my god, bagusnya suami dia ni. Kaki air buku. So kaki cool. Dia sejuk. I love my husband. Tinggi sangat. Malam. It's not that tinggi, baby. It's just it's cold. Fatah, berat ke tak? Ringan je. Oh, ringan. Shall I put the breast on the bottom like that, or you want me to sit there? Cheers. Enjoy it. Okay? Okay. Dinner. On the leg. Eh, Fat Zura. Sejuk. It's freezing. You pergi mana ni? Kita pergi Winter Wonderland. Ya. Oh my god, bagusnya suami dia ni. Kaki air buku. So kaki cool. Dia sejuk. I love my husband. Tinggi sangat. Malam. It's not that tinggi, baby. It's just it's cold. Fatah, berat ke tak? Ringan je. Oh, ringan. Shall I put the breast on the bottom like that, or you want me to sit there? Cheers. Enjoy it.